Kelegaan 8 beranak di Kampung Buluh di Setiu Terengganu menyangka musim tengkujuh sudah berakhir hanya sementara apabila kediaman mereka dinaiki air sejak Jumaat. Kawasan rumah didiami Muhammad Khairul Anwar Abdul Rahman, 43 tahun bersama isteri dan 6 anak berusia 4 hingga 18 tahun itu ditenggelami air setinggi 0.3 meter. Muhammad Khairul Anwar berkata hujan yang melanda sejak Khamis menyebabkan kawasan rumahnya dinaiki air bermula 7 malam. Bapa kepada 6 anak itu turut memaklumkan kali terakhir kawasan rumahnya dinaiki air pada 2019 sehingga menyebabkan mereka berpindah ke Pusat Pemindahan Sementara atau PPS. Daripada pukul 7 petang kemarin, Jai. Air daripada pukul 7 petang kemarin naik sikit-sikit sampai semalam. Ni makin naik lah ni. Makin naik. Kerana malah makin meningkat lah airnya. Cemah lah. Cemah lah. Cemah tu memang cemah lah. Muka banjir dah lama tak banjir ni. Dah mari banjir banyak sombak-sombak tu memang jadi takut lah. Tapi, bintang tu sebab anak kecil ke? Anak kecil ada. Atau benda lagi anak kecil. Itulah bimbangnya.